kita punya tetamu sekarang ini iaitu jauh datang, jauh berasal. So beliau berasal dari Sabah, okay, iaitu Puan Chica Elinor. Macam awal tadi kita tengok kita punya tetamu pertama dari Sarawak, tetamu terakhir kita ini berasal dari Sabah, iaitu Puan Chica Elinor, yang untuk sama-sama dengan kita untuk berkongsi dengan kita semua pandangan beliau ataupun apa TerraSet dah buat untuk seorang fitness enthusiast. So Puan Chica ada dengan kita ke? Hai Adriana. Selamat petang. Hai Puan Chica. Selamat petang. Hai semua. Thank you Shon, sudi jemput pada petang ni. No problem Puan Chica, sebab kita semua sekarang ni Puan, kita nak dengar sendiri perkongsian daripada Puan Chica kan. Sebab kita tahu macam saya cakap permulaan tadi, Puan Chica ni seorang fitness enthusiast, seorang sangat yang gemarkan sukan. Jadi berapa lama yang Puan akan ambil masa untuk jalankan aktiviti fitness tu? Okay, selalunya saya akan melakukan senaman ataupun aktiviti sukan setiap hari. Setiap hari, dan selalu yang saya buat ialah larian ataupun running. Aktiviti lain yang saya buat macam tabata, aerobik. Tapi sejak PKP bulan Mac, awal bulan Mac tahun ni, aktiviti larian saya sudah jadi terhad lah. Saya sudah jarang lari dan saya lagi banyak buat senaman dekat rumah. Lepas tu senaman ni macam yang kita tahu, at least satu hari tu kita kena bersenam 30 minit kan. Tapi faham-faham je lah, kalau kita ada bersenam dalam rumah, dalam rumah kan banyak gangguan. So 30 minit tu pun boleh jadi 10 minit. Untuk dekat senaman dekat rumah, saya buat tabata lah. Tapi untuk tabata, bukan semua step saya boleh buat, terutamanya sit up dengan crunches. Sebab dua step ni dia perlu fokus otot perut. Dan saya ni pula ada masalah krem pada otot perut kalau buat step ni. Baru dua atau tiga kali sit up ataupun crunch, saya sudah rasa krem. Dan satu kali krem tu datang, krem tu akan on off lebih kurang sejam. Maksudnya macam buat aktiviti senaman tu sekejap, tapi sakit tu yang lama, kesan tu yang lama. Betul. Itu pun mengganggu juga, sebab kalau dia sakit tu datang, saya tak boleh teruskan lah exercise tu. Ini sebenarnya sangat susah, sebab macam terutama sekali macam Puan Chica jenis yang suka bersenam, kita nak buat benda yang kita suka tapi terhalang sebab sakit-sakit badan. So kalau macam sekarang ni, lepas Puan Chica dah sarung TerraSet ni dah berapa, 3 minggu atau 4 minggu, ada apa perubahan dari segi Puan Chica rasa sendiri? Okay, lepas sarung TerraSet ni, saya ada cuba pakai masa saya pergi running tau. Lepas tu yang kan sejak PKP saya dah jarang buat running. Yang amazingly masa saya bawa lari tu, saya tak rasa lenguh kaki saya sebab saya pakai TerraSet ni. Kaki saya tak rasa lenguh. Lepas tu saya tidak alami simptom DOMS. DOMS ni kalau contoh dia macam jarang exercise, lepas tu tiba-tiba exercise, orang akan alami DOMS ni. DOMS ni macam delay onset muscle soreness, yang mana yang dia tak sakit otot hari yang sama, satu atau dua hari lepas tu baru dia rasa sakit. Jadi saya tak alami benda tu. Betul. Saya rasa ini satu perkongsian yang sangat menarik, sebab saya pun tak berapa familiar sangat dengan DOMS ni. Maksudnya bila dah pakai TerraSet ni, DOMS tu adakah dia jadi sekejap ataupun tak ada langsung untuk Puan Chica? Tak ada langsung. Selalu kalau dah terlebih exercise kan kita lenguh apa semua. Tapi tak, saya tak rasa lenguh yang lebih-lebih tu, tak rasa lenguh. DOMS tu pun saya tak alami. Jadi macam bila Puan Chica bawa bersenam, adakah macam TerraSet ni rasa macam rimas tak sebab berpeluh je lah? Sebab peluh satu badan, basah satu badan, dia rasa tak selesa ke ada tak? Saya pakai TerraSet ni masa buat senaman, saya rasa sangat selesa. Maksudnya tak ada langsung
Saya tak rimas lah pakai walaupun dia ketat melekat dekat badan. Boleh rasa dia punya fabric tu dia breathable. Dia betul. Dia boleh kulit masih boleh bernafas, dia tak sesak dalam tu. Ya betul, sebab kita fabric macam yang saya cakap tadi memang kita memang ambil yang only the best. Sebab tu lah Puan Cica boleh rasa selesa je sepanjang senaman. Dan saya harap macam lepas apa yang Puan Cica kongsikan ni untuk orang-orang yang penggemar sukan kan, especially boleh berarah kepada Teraset. Sebab kita pun tahu Puan Cica suka running, tapi bila running tak rasa sakit, tak rasa macam rimas ke apa. Saya harap lebih ramai atlet-atlet kat luar sana yang lagi nak cuba lepas dengar review Puan Cica ni. Betul, sangat recommended untuk yang aktif sukan lah, terutamanya running. Memang recommended untuk pakai Teraset ni. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Sangat recommended. Lepas tu lagi satu, Teraset ni masa kita buat senamat atau stretching, dia ikut pergerakan badan kita. Jadi walaupun kita stretching macam tu macam tu, fabric ni dia ikut pergerakan badan kita. Dia dia tak tergulung, dia tak pindah tempat, dia stay kat situ, dia ikut kita bergerak. Jadi kita gerak pun kita tak stuck. Dia ikut pergerakan kita. Dia macam second layer skin kita lah, senang cakap. Ya, betul. Alhamdulillah. So thank you so much Puan Cica sebab sudi bersama kita. Saya harap semua orang rasa bersemangat lagi nak exercise dengan Teraset ni. So thank you so much. Thank sebab you. Sebab sudi kan kita punya live pada hari ni Puan Cica. Okay.